Dan sementara itu, dalam satu lagi aksi Liga Super Malaysia 2019, PKNPFC meneruskan rentak kemenangan apabila menumpaskan Melaka United MU 1-0 di Stadium Majlis Perbandaran Manjung malam tadi. Perlawanan babak pertama agak seimbang dengan bola lebih banyak berlegar di bahagian tengah yang menyaksikan hampir tiada percubaan dibuat kedua-dua pasukan. Peluang terbaik pasukan tuan rumah hadir pada minit ke-22 menerusi rembatan Muhammad Al-Fateh Muhammad Afandi dari luar kotak penalti. Namun penjaga gol MU Khairul Fahmi Chekmat berjaya menafikannya. Pada babak kedua pula, rembatan Patrick Rakhel dalam kotak penalti pada minit ke-62 mudah ditepis Omar Amar Ashraf Omar. Pada minit ke-66, skuad tuan rumah berjaya menerjah gawang gol pasukan lawan menerusi Ahmad Kuzaimi P. Penyerang tuan rumah Giancarlo Lopez berpeluang menambah gol, namun dua percubaannya pada minit ke-77 dan 79 melepasi gawang gol. Manakala skuad Kuala Lumpur berjaya mengumpul lagi satu mata bagi musim ini selepas mengikat Felda United 1-1 di Stadium Tun Abdul Razak Jengka. Tuan rumah mendahului perlawanan menerusi jaringan pemain pertahanan Abdul Azim Rahim pada minit ke-34. Namun pasukan pelawat turut meledak jaringan penyamaan menerusi pemain veteran Indra Putra Mahayudin pada minit ke-57 untuk kedua-dua pasukan berkongsi satu mata.